Bule, bule. Pergi-pergi dia. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okey. Satu. Lagi. Lagi, lagi, sekejap, sekejap. Ma. Satu. Ma, ke belakang sikit. Ke belakang sikit, Ma. Panggil tak ni. Satu, dua, tiga. Boleh, boleh. Okey, dapat. Simpan, jangan buka lagi. Dua. Tiga, start. Boleh, timpung, cepat. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Tiga. Tak apa, dikira, dikira, dikira. Tengok di peti mana. Tak apa, tak apa. Jangan pegang, jangan pegang. Go. Tak apa, tak apa. Biar, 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 biar. Jangan pegang, jangan pegang. Tak kena. Kecap. Satu. Dua. Tiga. Ya. Tak, nanti dulu. Nanti dulu. Nanti dulu. Nanti dulu. Nanti dulu. Tiga. Oh. Dapat. Jangan buka lagi. Dua, tiga. Tak dapat. Satu, dua, tiga. Lalu, dua, tiga. Cepat adik. Adik saya. Okey. Alah, tak dapat. Adik Dayang pula, adik Dayang pula. Dua, tiga. Ah.
Lagi. Tahap tiga. Tak boleh. Sampai dapatlah, sampai dapat kakak buat usaha tangan kejayaan. Tiga. Jangkul dia tak luk dulu. Dia patah balik. RM20. Okey. Kak. Okey, siapa pun nak lepas mas siapa? Okey, saya. Abang yang mana abang? Kakak, saya. Siapa ambil? Okey. Okey, abang yang buka. Saya. Tak lepas abang yang dia tu. Saya. Abah dapat 20 tadi tak abah. Abang dapat berapa bang? RM10. Ya. Okey. Lepas tu Pak Bezu. Saya. Elok. Pak okey yellow. Saya. Nanti dulu. Kakak tunggu dulu. Ayo lu. Tengok lu buka kat yellow. Tiga. 15 ya. Maju kot 100. Okey, lepas yellow siapa? Saya. Moklong, okey. Tu ayah tu dia. Ayah juga dah. Buka dah, ayah moklong pula. Walau cepat moklong. Atas dia ada pen. Ni. Berapa 50 kau? Oh. Oh, merah. Biru. Biru purple. Merah. Vega mana? RM2. Kak. Nanti dulu. RM20 kau. Ni aku ni koyum. Okey, koyum nanti dulu. Umi pula. Dendeng. Ini Bapa ya. Lepas Umi siapa api? Saya. Api. Allah, apa tu Allah? Apa? Tiga ya. Okey, lepas api apa kata gila? Nanti dulu. Kira. RM25. Saya. Okay. Angah pula. Satu. RM5 je. Okey, lepas Angah kakak pula. Okey. Kakak, tadi kena buku. Satu je. Satu. RM2. Okey, Afia pula. Afia dapat berapa dia? Tadi mesti on pada Umi. Sihir.